mesti Islam antara bahasa minta maaf. Beliau pernah terlibat sebagai pencara di Polis Islam Darul Ihsan ISDA. Kali ini dikenali sebagai kuis. Dan selain pada itu pernah menjadi pensyarah UIA Universiti Islam Antarabangsa di antara tahun 1997 hingga 2007, lebih kurang 10 tahun juga. Seterusnya beliau turut aktif menerbitkan buku ilmiah di bawah syarikat yang berkuali oleh beliau, iaitu syarikat Telaga Biru yang berhak, dan juga beliau menjadi kolumnis utusan Malaysia, berita harian, serta majalah Solusi Perempuan, Lur dan Muslimah. Dan alhamdulillah beliau telah dianugerahkan sebagai Tokoh Ma'al-Hijrah pada tahun 2014. Jadi saya rasa semua di kalangan kita ini cukup mengenali beliau, lalu keluar TV, lalu keluar radio. Jadi dengan suara pun, kalau tanpa tengok pun kita dah tahu ini merupakan suara Ustaz Datuk Ustaz Dr. Zahadat. Jadi saya tanpa melengahkan masa, saya menjemput Ustaz untuk kuliah pada pagi ini, saya berceramah pagi ini, yang mengupas ketika cinta dan kasih kita kepada Rasulullah SAW. Dipersilakan, apa dia Ustaz?